Soalan kedua, adakah menangkap burung boleh dijadikan hobi? Adakah ia merupakan satu penyiksaan? Ingat hadis yang kita baca dulu. Nabi pergi tengok adik Anas, dia kan belah burung. Nabi tengok, Nabi kan suka bergurau dengan kanak-kanak. Nabi kata, ya Aba Umair, ma fa'ala Nughair. Wahai Aba Umair, burung kecil pipit yang kau belah tu buat apa? Dia burung dia susah hati, burung mati. Tapi Nabi gurau dengan dia. Maksudnya Nabi tak larang untuk seseorang membelah haiwan jika tidak menyeksa, bagi makan, tak seksa dia, seorang boleh belah dengan kadar dia tidak menyeksa haiwan dia tu. Bolehkah membelah burung? Boleh lah. Yang tak boleh duk bawa jebak pagi-pagi pi merata anak bini tak ada lauk di rumah, itu tak boleh. Orang tak fikir lain, usung jebak tu. Bukan ada untung apa pun. Kalau dah duit banyak dalam bank, anak isteri, anak-anak di rumah pada makan, tak apa. Ni pergi keluar dengan kawan, bini pula yang duk pergi kena cari kerja. Suami pergi mana? Pergi cari burung, tak cukup burung. Pergi cari burung merata. Ini tak kena. Itu nak ada burung tu tak apa, cuai tanggungjawab. Tuan-tuan, apa pun kita ada kaki pancing, boleh tak pergi mancing? Boleh lah. Tapi pancing sampai anak bini tak ada makan, ni kacau lah. Kalau dia pancing tu, dia bawa balik, dia pun sebelum nak pergi mancing tu dah beli dah ikan di rumah apa semua, seronok pergi mancing dengan kawan-kawan 2-3 jam, hobi dia, tak apalah. Tapi hobi-hobi apa pun, manusia macam tadilah, Tuhan pun kena imbang. Untuk ibadat pun Nabi suruh imbang untuk kehidupan. Ini pancing sampai tak ingat dunia, ataupun hobi apa-apa sampai tak ingat dunia, kacau. Anak-anak dia tak pernah tanya, bini dia tak pernah tanya, main mengaji kitab tak pernah mengaji. Kerja apa? Kerja pancing. Manusia tak seimbang. Macam tu tak kena lah, tak betul.